Oh. Oh, cantiknya. Oh my god. Yes. Loh. Nanti cantik. Yang lagi satu ni, Dik. Ini. Ini yang goldnya. Ah, yang gold. Cuba try. Macam besar lah. Memanglah besar. Bagus lah besar. Siapa nak buat apa pakai besar ni? Ni dia tak kena. Ni Bama punya signature. Tapi okey. Yang mana satu? Ni. Nak cuba ni lah. Free ni. Eh, jin dia lawa bodoh. Kau tengok sini. Cuma lah Olivier pakai mana? All black. Oh. Okay, bye. Okay, bye. Bye. Lawa gila kau yang tu. Ni berapa, Dik? I nak lari je. 7300. 7,000 lebih. Kenapa Bowman punya spek mahal ke main? Selalu kita beli pun 4,000 je. Kenapa hari ni 7,000? Aku pegang je 7,000. For something different. Cantik lah ni.